Hai guys, bersama aku lagi Faiz Zanal So aku pasti korang semua dah tahu apakah pembaharuan, kelainan dan juga kekurangan Yang ada pada iPhone 14 series yang telah pun dilancarkan Dan antara empat model tu, mana satu yang korang akan beli Antara iPhone 14, 14 Plus, 14 Pro ataupun 14 Pro Max Ataupun mungkin model ni korang akan skip So korang just komen saja dekat bingung bawah Korang tahu juga korang nak beli mana satu ataupun korang akan skip untuk 14 series ni So untuk video kali ni aku bukannya nak kongsikan uh, apakah yang menarik Ataupun sesuai untuk siapa sebab benda tu aku dah kongsikan kongsikan video aku sebelum ni korang boleh tonton video aku tapi untuk video kali ni aku nak kongsikan sebenarnya 5 sebab kenapa korang nak kena consider balik untuk beli iPhone 14 series dan antara sebab lah kenapa 14 series ni adalah antara model yang korang tak patut beli ataupun jangan belilah so tanpa masa lagi Let's talk okay. about it Yang pertama sekali mengenai iPhone 14 dan juga iPhone 14 Plus Banyak reason kenapa aku tak recommend untuk korang dapatkan iPhone 14 yang biasa ni So ramai dah expect bahawa memang Apple akan perkenalkan iPhone yang besar sebesar Menggantikan model mini Dan model Plus ni bukannya yang baru Dia dah mula diperkenalkan sejak daripada iPhone 6 series lagi Ada 6 Plus, ada 7 Plus dan akhir sekali ada the 8 Plus Lepas saja 8 Plus dah tak ada dah model Plus untuk versi iPhone Digantikan dengan nama Max So sejak iPhone 14 ni baru diorang letak balik model plus pada 14 yang biasa menggantikan model mini. So basically aku rasa konsep plus ni dia lebih kepada phone yang sama macam 14 biasa tapi dia saiz yang besar, bateri yang lebih tahan lama. Lain, lain tu aku tak nampak perbezaan yang ketara pun dengan iPhone 14 yang biasa. So the reason kenapa korang nak beli iPhone 14 plus adalah saiz yang besar saja. So korang rasa reason tu valid tak untuk korang? Kalau korang rasa benda tu valid mungkin boleh beli lah, tapi aku rasa dengan harga setinggi itu no no 14 Pro is the best choice untuk 14 Plus tu sebenarnya sebab banyak benda ataupun reason kenapa untuk beli Pro instead of 14 Plus yang biasa tu so yang pertama sekali benda yang aku memang turn off gila dengan iPhone 14 dan juga 14 Plus adalah Apple just recycle everything yang ada pada iPhone 13 kepada iPhone 14 Plus like literally 95% kot benda yang sama je Lebih kurang macam iPhone 13 biasa tu Just size yang lebih besar saja. So body dia memang masih sama Rekaan screen pun masih sama je Macam iPhone 13 Dengan notch yang memang very outdated So dia punya color je ada perbezaan Iaitu pilihan warna biru yang seakan Sierra Blue iPhone 13 Pro So mungkin kalau orang nampak Warna 14 dan juga 14 Plus Warna biru tu dia akan membezakan lah Antara 13 dan juga 14 yang biasa Seterusnya benda yang aku turn off lagi Dengan iPhone 14 dan juga 14 Plus adalah adalah dia punya refresh rate yang masih rendah iaitu 60Hz pada sebuah phone untuk tahun ni dengan harga yang mencecah sehingga RM6,200. Korang bayangkan harga RM6,000 tapi masih menggunakan teknologi yang lama. Aku macam tak boleh brain lah kenapa Apple masih dengan sikap keegoan dia orang dengan teknologi yang lama tapi harga yang sangat-sangat tinggi. Bagi aku lah kan. Kalau dia orang at least letakkan 90Hz pun dah cukup bersyukur gila kot untuk sebuah smartphone yang dilancarkan pada tahun 2022 ni kan. Sebab untuk harga yang mencecah sampai rm ringgit, kalau nak bandingkan dengan 14 Pro tu, banyak reason kot kenapa nak beli 14 Pro kan. Kenapa orang ada decision untuk nak beli iPhone 14 dan juga 14 Plus. Kalau 14 tu aku faham lagi lah. Tapi kenapa korang nak beli iPhone 14 Plus? Kalau nak fikir balik untuk beli iPhone 14 Plus tu aku rasa alternatif paling bagus sekali untuk dapatkan adalah iPhone 13 Pro Max dengan harga yang lebih kurang mungkin untuk harga baru. Mungkin ada ataupun mungkin ada yang baru. Tapi nak cari terpakai pun tak ada masalah juga sebenarnya untuk 13 Pro Max tu. Sebab aku rasa masih ada 13 Pro Max yang ada warranty under Apple lagi. Dan 13 Pro Max pun dengan teknologi yang jauh lebih bagus kot daripada iPhone 14 Plus tu in terms of screen tu sendiri so design masih sama lah kan cuma dia menggunakan uh, ProMotion 120Hz dan kamera pun lebih advance untuk dia punya telephoto pun semua cuma mungkin features kamera tu tak samalah macam 14 Plus which is ada action mode dan ada photonic engine semua but yeah aku rasa far better lah 13 Pro daripada 14 Plus aku faham lah kenapa Apple nak keluarkan 14 Plus which is ada option size iPhone yang lebih besar which is aku agree dengan benda tu cuma harga je adalah the big concern kalau yang jual iPhone 14 lebih kurang macam harga iPhone 13 mini ataupun 14 plus harga macam iPhone 13 biasa mungkin laku keras gila kot untuk iPhone 14 yang biasa ni cuma harga tu dengan kenaikan yang agak tinggi lagi-lagi untuk 14 yang biasa daripada 13 yang biasa Benda tu memang banyak reason kenapa orang nak skip iPhone 14 yang biasa lagi, lagi untuk model Plus tu instead of Plus lebih orang beli <laughs> yang 14 Pro ataupun 13 Pro. Sebab seterusnya adalah penggunaan chip yang masih sama je macam iPhone 13 series iaitu A15 Bionic dan actually Apple ada upgrade sedikit sajalah GPU core dia kalau nak bandingkan dengan 13 biasa. Tapi in terms of specs untuk chip dia sebenarnya sama je macam iPhone 13 Pro. So aku rasa kat sini Apple just recycle je apa yang ada pada 13 series untuk diletakkan pada iPhone 14 yang biasa ni. Yes memang aku setuju bahawa prestasi untuk A15 Bionic tu masih powerful lagi dan masih relevan lagi nak digunakan pada tahun ni even tahun mendatang sekalipun. Tapi itulah dengan penggunaan chip yang masih sama ada reason ke untuk korang nak upgrade kepada 14 biasa ni sebenarnya? Itu aku nak tanya korang. Dan the next reason semestinya dia punya kapasiti battery tak ada upgrade yang mendadak sangat. Dan fast charging pun tak ada upgrade. Dia just gunakan fast charging yang sama je dengan lightning port. So bukannya USB-C port. Mesif pun tak ada upgrade so very minor dan almost nothing to upgrade pun untuk iPhone 14 yang biasa ni sebenarnya. So that's why there's so many reason lah untuk korang skip iPhone 14 biasa ni dan mungkin tunggu 15 series next year ataupun maybe korang just go kepada iPhone 14 Pro ataupun iPhone 14 Pro Max. Unless kalau korang nakkan sebuah iPhone uh, yang baru tapi harga lebih murah, yes 14 biasa is the best alternative but kalau korang tak kisah pasal iphone baru kelama ke aku recommend untuk just beli 13 pro ataupun 13 pro max ataupun maybe just go for iphone 14 pro ataupun iphone 14 pro max terus je seterusnya kalau nak tengok balik pembaharuan yang apple lakukan pada model pro dan juga pro max memang banyak jugalah upgrade yang apple bagi memandangkan kita dapat merasa benda yang baru pada model pro kali ni iaitu dynamic island dengan software optimization yang berinteraksi untuk korang nak gunakan macam pada bagian aplikasi music, maps dan sebagainya membuatkan mungkin ini adalah pengalaman baru pada sebuah iphone yang baru saja dilancarkan. So, ada reason untuk nak upgrade sebenarnya untuk yang model Pro ataupun Pro Max ni. Dan of course ada benda lain seperti always on display and then dia punya kamera 48 megapixel, ada action mode dan banyak jugalah benda yang membuatkan aku rasa excited untuk model Pro dan juga Pro Max instead of model yang biasa ni. Tapi sebenarnya disebalik oleh pembaharuan dan juga kelebihan yang Apple letakkan pada model Pro kali ni, ada juga kekurangan yang korang nak kena consider balik untuk beli iPhone 14 Pro ataupun iPhone 14 Pro Max ni. So, kekurangan yang mungkin ramai tak perasan pada kelebihan yang Apple bagi pada 14 Pro dan juga Pro Max kali ni, yang biggest concern aku adalah ketahanan bateri dia memandangkan kita tahu ada Dynamic Island dengan software optimization yang mungkin akan banyak makan bateri. Ada lagi always on display lagi sebab dia akan menunjukkan everything. Cuma dia gelapkan sahaja screen tu. Kalau nak refer balik mengenai kapasiti bateri untuk iPhone 14 series, yes memang ada sedikit saja kenaikan berbanding dengan iPhone 13 series. Cuma untuk model yang Pro Max tu ada sedikit saja penurunan kapasiti bateri. So kat sini memang ada kebimbangan yang besar jugalah dari segi ketahanan bateri memandangkan ada fungsi baru yang memang aku akan gunakan. Sebab itulah keunikan paling utama untuk iPhone 14 Pro dan juga Pro Max iaitu Dynamic Island dan juga Always On Display dia lah. So aku rasa kalau tak gunakan fungsi tu memang sayang gila kot kalau korang beli yang model Pro ataupun Pro Max. So that's why bila dah gunakan fungsi tu konsen utama pula adalah ketahanan bateri always on display memang akan banyak gila makan bateri dan dynamic island tu pun aku jangkakan akan banyak makan bateri sebab apa yang aku perasan almost every apps daripada apple akan optimize dengan penggunaan dynamic island tu kalau macam twitter facebook instagram apa semua aku tak pasti macam mana optimization dia but apa yang aku pasti macam apple music maps kalender uh, dan pelbagai lagi akan optimize dengan penggunaan dynamic island tu sendiri membuatkan the biggest concern aku adalah ketahanan bateri dia saja kekurangan lain memang kita dah boleh jangkakan bahawa rekaan memang masih sama je macam iPhone 13 Pro iaitu kedudukan kamera dia, shape apa semua cuma ada pilihan warna baru saja dengan sedikit kelainan daripada warna yang ada pada iPhone 13 Pro ataupun iPhone 13 Pro Max. The biggest turn off masa Apple umumkan iPhone 14 Pro dan juga Pro Max adalah kenaikan harga yang sangat-sangat mendadak dalam RM500 sampai lah RM700 untuk setiap varian iPhone 14 Pro. So ada yang bagi reason disebabkan oleh currency rate daripada USD kepada RM sendiri membuatkan harga dia ada kenaikan yang sangat-sangat tinggi. So benda ni mungkin boleh kita gunakan sebagai satu reason yang munasabah juga lah kan kenapa harga dia naik tapi misal katalah harga RM kita kembali kepada normal ataupun USD tu akan jatuh sedikit adakah harga iPhone akan bertukar juga itu persoalan aku lah tapi kalau tak bertukar mungkin RM dan USD punya currency rate tu bukannya reason utama ataupun mungkin juga Apple nak jual harga iPhone 14 series kat Malaysia dengan harga macam tu juga So kalau currency rate tu berubah RM kita naik balik ke Stabil balik ke Kalau harga iPhone pun berubah juga Aku rasa terlalu tinggi lah untuk 14 Pro Max dengan harga mencecah RM8,300 tu Macam terlalu overpriced Korang rasa macam mana dengan pembaruan yang berlaku kepada 14 Pro dan juga Pro Max dan antara kekurangan yang aku sebut tadi. So guys, aku rasa itu sahaja kot yang aku dapat kongsikan untuk video kali ini mengenai antara sebab kenapa korang kena skip iPhone 14 series dan just tunggu iPhone 15 series ataupun just gunakan saja iPhone yang korang masih gunakan sekarang ni untuk mungkin nak berjimat ke dengan kita punya ekonomi sekarang ataupun mungkin tak penting ke untuk beli iPhone yang baru sebab iPhone lama masih perform lagi dan masih lagi memberikan keperluan yang kita perlukan pada sebuah smartphone pada tahun ni just untuk point and shoot video apa semua Unless kalau korang nak cuba sendiri kelebihan Dynamic Island Yang ada pada iPhone 14 Pro dan Pro Max Why not kalau ada bajet lebih Tapi kalau tak perlukan dan tak ada bajet Just skip saja gunakan apa yang korang nak gunakan sekarang ni Dan aku rasa itu saja untuk video kali ni mengenai iPhone 14 series So guys terima kasih kerana menonton video ni sampai habis Dan aku harap video ni bermanfaat untuk orang semua Dan sampai berjumpa lagi dalam video Assalamualaikum Bye